Semilan Buah Sekula Di Sarikei Nerima Bantu Kasut Sekula bagi tahun 2024 hari Sabit Menteri Pengerajaan Asal Ngak Pemeruh Haram Pak Menua Kemengkapan Parlimen Sarikei Dato' Sri Huang Tiong Si empat lama tu tadi. Semilan buah sekula tu ianya sekolah jenis kebangsaan SJK Cheong Hua, SK Selagan, SJK Minar, SJK Nam Q, SJK Ming Tak, SK Rentap, SJK Hua Ki, SJK Sing Ming atau SJK Sudok. Pemerintah yang membuat tujuh dikenanya melempung belanja apa indai, membeli kekerban sekolah anak. Sekolah kenerima mengenai kejaku terima kasih dengan Dato' Sri Huang Tiong, si di UKAS seminat meri bantunya, tak mengat mayu meri bantu bukai, bakal ngadu ke perengkah guna sekolah, ngelamat tau mengenai projek program transformation menop sisir RTP.